Okay, so this is the last night for us dekat Kedah. Dan kita sekali lagi for the second round makan nasi Yasmin. So, I'll let you guys see again the view of nasi Yasmin, makan makanan dia yang kita dah beli, ayam, telur, kuah dan sebagainya. Dan kita sambil makan ni nasi Yasmin sambil menonton bola Malaysia lawan UAE. So, kita tengok siapa menang. InsyaAllah Malaysia menang. Let's harap Malaysia menang. Eh. So, enjoy the video. Okay, alhamdulillah dah kenyang habis makan dah all the food from Yasmin. Jadi ucapan kepada Yasmin apa? Untuk makanan dia sedap ke? Sogak seorang kat KL lah. Bukan seorang kat KL lah. Okay, so apa yang apa yang menarik pasal nasi Yasmin tu? Apa cakap? Nasi dia. Ha, tu dah dapat jawapan dah. Makan tak payah kuah. Makan okay, kenapa? Kenapa pilih untuk makan nasi dia tanpa kuah? Tu cara orang Itali makan. Cara orang Itali ya? Wow, orang Itali. Okay, baik-baik orang Itali macam tu. Okay, so apa-apa pun, that was round 2 untuk kita orang for nasi Yasmin. So, thank you so much. Ciao. Okay guys, basically this is Kedah. Thank you for all the food. Thank you for watching this video. And I leave you guys, tengoklah pemandangan yang terindah di Kedah. This is it. This is Kedah.